Don't forget to subscribe, yes. Share, comment, button on. Okay, so hari ni kita nak buat reaction video hantu and lagu hantu. 2,000 years later. Kita bakal fikir takut. Lagu dia buat aku kencing. Dia sama sikit. Tapi bagi aku lagu ni sedap lah. Why? Kau lagu ni sedap. Oh, kau. Nak duit. Kurang ki. Aku ni ya seri tu. Macam tak tahu pula. Bergayu. Malang aku. Alamak. Air penuh. Baik. Sion. Dah. Cukup. 5 jam. Aku buang kat dalam je lah. Boleh membuang sekali. Sialah. Alamak, aku berpatah bodoh tu lah. Untuk budak-budak dulu saja. Jangan bercara. Macam cabut tak? Berapa jahat? Win. Tinggal. Eh, rabat sahaja tukar aku. Tinggal. Tidak. Someone inside. Means ada orang dekat dalam. Mana binatangan? Hoi. Alamak, sial lah, you want tissue. You knock so hard for what? Oh, speaking, kau lah dah. Eh, di tablet lah. Dia kat rumah tissue tau. Mati tisu. Hey, nak beri tempat. Alamak, nak beri tempat tisu ah. Siolah. Tengok ke atas. Oi, Wan. Pijaklah tangan tu. So. Alamak.
Eh, masih cerita lah. You guys cannot talk, man. Talk lah, say one so. Ay. One out. Rush. Rush. Good. Eh, hey, masih tembak lah. I still want to use lah. Just now, kawan-kawan take the tissue roll, never return. Oi. After finish return lah. You hear not? You hear not? Oi. Oi. You hear not? Itulah. Apa janji faham? Kita mari cengkerik. Dia boleh je panjat kat atas. Ingat dia nak lintang? Oh. Bro, you dah not? Eh, hey, I need my brush. Oh, itulah tadi tangan dah keluar tak nak pijak. Red one kalau dia dalam air. Aku tak ajak kau. Kau jangan ajak aku. Ni sorry sila. Mama. Tak ada sikit mama. Tak main ni pun macam sikit. Kau orang yang nangis lah. Kita pergi monyet kan nak sikit. Okay guys, so thank you for watching our channel. Don't forget to subscribe, like, share, comment and click button all. And kalau korang suka video macam ni, please comment kat bawah and like. Okay, kalau korang nak kita react apa-apa lagi, just comment, okay. Bye, see you guys next time. Bye. Tacot. Bye.